Dan kami di sini bertugas untuk meningkatkan kesedaran kepentingan sosioekonomi dan juga sosiobudaya komuniti orang asli. Kepentingan ini bukan sahaja untuk meningkatkan kemampanan kehidupan mereka, tetapi juga untuk meningkatkan identiti budaya mereka. Sebab dalam jangka panjang, orang asli tidak boleh bergantung kepada pihak lain, tetapi bergantung kepada diri sendiri untuk meningkatkan jati diri dan juga keupayaan mereka. Sejak kami bermula daripada tahun lalu, kami mendapati orang asli POSGOP ini, mereka pandai untuk membezakan antara aktiviti yang boleh menjana pendapatan untuk kegunaan harian dan juga aktiviti yang dapat dikomersialkan yang boleh menjana pendapatan yang tinggi untuk masa depan mereka. Mereka mendapati aktiviti ini terbantut oleh faktor utama, iaitu perjalanan untuk mengkomersialkan produk mereka di kawasan bandar. Perjalanan ke bandar yang terdekat adalah amat jauh, iaitu lebih daripada 4 jam, dan itu menjadi hambatan yang utama. Di antara aktiviti yang telah dikenal pasti bersama dengan komuniti orang asli POSGOP adalah aktiviti kraftangan, aktiviti penanaman getah, aktiviti tanaman sayur-sayuran, pokok pisang, penternakan ikan kelah, ayam, dan juga dari segi jangka panjang untuk mewujudkan homestay di mana eko pelancongan dan juga penjualan kraftangan dapat menjana pendapatan.